Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Terima kasih kepada yang sudi menonton. Nama saya Yun dan anda sedang menonton Tak Yun Channel. Dan jangan lupa klik subscribe. Alright, okay. Hari ni kita macam mana yang janji itu, kita nak tunjuk macam mana nak pasang skirt. Skirting ni sebagai pemanisnya lah. Kalau kita pasang saja kita punya apa ni kita panggil SPC floor ni, dan tak pasang skirting tak cantik lah. So kena pasang skirting juga bagi cantik. Nak pasang skirting ni sangat mudah. Dia hanya 2-3 barang saja kita pakai. Tapi contoh macam ni tak ada skirting kan. Kalau kita letakkan skirting, wah, nampak menarik kan. Kalau buang skirting tak cantik, pasang skirting cantik. Dan skirting ni semua dia lah ni zaman canggih, dia guna dia PVC saja, dia plastik lah kan. Tapi nampak macam kayu. So nak pasang skirting ni kena ada 2-3 barang yang utama, iaitu nak potong dia. Bila dah ukur potong, mesti gunakan gaji besi ni padahal dia plastik, pakai gaji besi tak ada masalah. Jigsaw ke apa, hacksaw ni pun boleh, tak ada masalah, boleh potong. Kemudian kena ada gam untuk nak masukkan dia, nak lekatkan dia. Gam ni pakailah mana-mana pun. Gam selalu kalau pergi kat kedai hardware, tengok yang warna koko tu mesti gam untuk kayu lah, untuk lekat ke dinding. Dan bila kita pasang tu dia akan ada ruang sikit-sikit, nampak macam lubang-lubang ke apa ke. Ataupun ni kita gunakan gap filler. Gap filler ni warna putih tu untuk kita masukkan celah-celah tu kan, kat atas ni sikit-sikit. Nanti kita akan tunjuk lah macam mana tu. Yang tu saja yang kena ada, 3 benda. Dan satu lagi juga, dalam video ni juga saya akan tunjuk macam mana kita nak pasang end profile dan juga L profile. Dia ada end profile dan L profile. Ni semua ni dia akan duduk di ujung-ujung lah. Ujung-ujung, bila nak tamatkan kita punya pemasangan SPC tu, kita kena pasang dia ujung-ujung tu lah. Ujung lantai kita tu. Okey. Kita nak start macam mana? Kita buat ni dululah. Saya tunjukkan macam mana. Cuma yang saya katakan potong tadi, ada setengah tu kita kena potong dia supaya orang utara panggil rencong, ataupun dia macam mana? Dia duduk macam ni. Okey, nampak? Tu. Dia duduk macam tu. So, kenapa kena potong bagi rencong ni? Sebab especially bila di ujung tu kita kena nak sambung dia tu, memang kena cantik lah. Kalau kita tak potong rencong macam ni, kita hanya biar straight macam ni kan, dia sambung tu tak cantik. So dia ada beza sikit lah. Kadang-kadang kan dia macam bila di sudut-sudut tu, especially sudut-sudut lah, kita nak sambung dia tu, kita kena boleh nampak cun kan di sudut lah. Itu sajalah. So tengok video ni, mai kita pasang, tengok macam mana. Nanti boleh buat sendiri di rumah. Let's go. Tak ada cameraman, kena sendirilah.
Okay, ni last. Ni orang panggil end profile. Jadi lekat ni habis. The end. Okay, last. Alhamdulillah. Jadi maka tamatlah. Apa yang kita nak buat selama beberapa hari ni. See you next time. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.